Assalamualaikum, apa khabar semua? Hari ini kita mulakan berita dengan Honda. Honda melancarkan BRV yang baru dikemaskinikan dan juga satu kempen untuk membantu masyarakat. Dan kempen ini ialah sekarang masih lagi dalam tempoh COVID-19 dengan PKP. Saya pun baru balik daripada mengikut Malaysian Relief Agency menghantar barang bantuan, dan memang sangat-sangat masih diperlukan di setengah-setengah kelompok masyarakat lah, bukan semua tapi ada masih memerlukannya. Anyway, yang Honda punya kempen dengan masyarakat ni, dia panggil Be Kind with BRV, di mana kalau anda membeli Honda BRV daripada 2 bulan Jun, iaitu hari ini, sehingga 31 Ogos merdeka, mereka akan mendermakan sebahagian daripada harga jualan tersebut kepada program bantuan COVID-19. Dan yang keduanya dia panggil Honda Dealer Donation Drive. Yang ini mudah kalau anda ada macam nak dermakan makanan ke ataupun makanan lah, barang-barang lah, dan anda tak tahu nak hantar ke mana. Jadi Honda telah pun bekerjasama dengan pengedar mereka untuk mencari mereka-mereka yang memerlukan. Jadi kalau anda hantar makanan ke situ, ataupun bahan-bahan bekalan yang anda hantar, mungkin pampers, susu bayi, benda-benda macam tu, ianya boleh diedarkan kepada mereka-mereka yang memerlukan. Pampers bayi dengan pampers dewasa ni sebenarnya satu perkara yang agak membebankan untuk mereka yang memerlukannya lah, kerana ianya agak mahal dan perlu sentiasa ditambahkan pasal benda tu habis pakai dan buang. Jadi kalau awak rasa nak membantu, boleh tolong begitu dengan cara pergi ke bilik pameran Honda lah. Okey, dan ni tentang yang BRV ni pula lah. So Honda BRV ni biasanya kita tahu ianya sebuah MPV 7 tempat duduk, agak popular juga, mula dilancarkan lebih kurang tahun 2017, dan ianya memberikan Honda satu platform lah untuk the entry level MPV market, dan agak popular juga kereta ni. Dan setelah 3 tahun ianya telah diberi dikemaskinikan, dan dia menggunakan lingkup bahasa Honda yang sekarang kita selalu nampak lah. Jadi kali ini dia panggil Active Solid Motion, dan perubahan-perubahan yang kita dapat lihat di sini ialah grill baru depan, bumper depan baru, dan bumper garnish bawah baru, dan juga fog lamp dengan rim 16 inci lah. Dia dual tone alloy wheels dan juga dia datang dengan new shark fin punya antenna, bumper baru belakang dan lower bumper garnish barulah, nampak macam style diffuser tu. Dan exterior upgrade sekarang ni ada lagi, bagi nampak ada sikit macam tough sikit lah, so a little bit macam crossover but not really, but this is nice, nampak macam lebih tough lah. BRV ni datang dengan engine 1.5 liter single overhead cam IVTEC dan ia juga digabungkan dengan kotak gear CVT, continuous variable transmission, dan engine ni dia menghasilkan 120 PS power, lebih kurang 120 kuasa kuda lah. Dan untuk mereka-mereka yang suka memandu dengan lebih bersemangat, tentu gembira yang kali ini BRV datang dengan pedal shifter. So pedal shifter ni dia akan activate typically untuk Honda 7 virtual gears lah, so you boleh pilih. Dan untuk practicality-nya masih lagi kekal dengan practicality yang dulu, iaitu untuk kerusi barisan kedua dia boleh split 60-40, dan ini membolehkan kita menurunkannya mengikut keperluan. Dan kerusi barisan ketiga dia boleh bahagikan 50-50, jadi anda boleh masih lagi duduk seorang di belakang kalau nak letak, nak dapatkan ruang simpanan barang yang besar. Bila ketiga-tiga barisan kerusi dinaikkan, ianya mempunyai ruang barang 223 liter, which is quite big. Dan kalau ke barisan ketiga diturunkan, hanya menggunakan dua barisan, 539 liter. Jadi kiraan untuk ruang barang MPV ni selalunya di bawah window line lah. Kalau awak nak lebih pada window line, dia lebih besar lagi lah. Saya tak tahu berapa, tapi selalunya kiraan untuk ni sampai ke window line lah. Dan untuk keselesaan dan juga keceriaan kabin, mereka tambahkan bilangan speaker untuk menjadikan sistem audio lebih accurate, lebih high def lah, lebih high fidelity. Jadi ada tweeter, jadi tweeter ni akan membantu untuk memberikan clarity lah to you to the sound, and juga more definition, especially dalam kereta yang bising, ni akan membantu banyak lah. Sekarang dia ada cargo light untuk bahagian barang ke belakang, so bila kita buka nak ambil barang tu, ada lampu di situ. Dan juga ada filter lah untuk dia punya aircon system, jadi ni sekarang bagus lah dengan keadaan yang berlaku sekarang.
juga dapat screen display 7 inci sekarang, dan juga datang dengan kursi kulit dan ada red finishing. Red finishing ni daripada gear knob. Dia juga datang dengan kali ni climate control single zone, ada keyless entry, push start button, jadi standard sekarang dalam varian E. Jadi untuk varian yang entry level, varian E, harga bermula pada $89,900, manakala varian V pula yang itu top spec berharga $96,900, dan ini menjadikannya antara MPV yang menarik lah, bawah RM100,000 antara jenama-jenama non-national. Ini antara MPV yang menarik. Jadi saingan dia kat sini ialah Toyota Avanza lah. Jadi kalau awak berminat sekarang, boleh pergi visit lah Honda punya showroom dan tengok apa yang ada ni. Selain daripada Honda, Mercedes-Benz juga telah melancarkan 3 model baru compact car, iaitu yang pertama sekali ialah AMG A45S Edition 1. Yang ini ialah sebuah kereta hatchback yang berkuasa tinggi, yang menggunakan enjin 2 liter turbo yang mampu memecut ke 100 km/jam dalam masa 3.9 saat. Yang keduanya ialah AMG CL dan mampu memberikan prestasi yang sangat-sangat menggelenggang kepala lah. Dan untuk yang CLA tadi, untuk yang A-Class 45 AMG itu dia 3.9 saat kan, tadi saya cakap ke 100 km. Yang CLA itu dia besar sikit, jadi dia 4 saat untuk sampai ke 100 km/jam. Enjin yang ini kali ini ialah enjin M139, dan enjin M139 ni memang dibina seketul-seketul lah, seorang satu, ada nama nameplate dekat situ. So ini memang kereta yang special, yang berprestasi tinggi yang akan ditawarkan oleh Mercedes. Kemudian kalau awak tak nak yang terlalu berkuasa, boleh pilih yang A35 AMG. Jadi semua kereta-kereta AMG ni 4MATIC ni, maksudnya mempunyai all-wheel drive. Dan untuk yang 45 tu datang dengan 8-speed dual clutch transmission. Jadi yang untuk A35 ni datang dengan 7G-tronic dan 8G-tronic lah, Mercedes suka panggil G-tronic kan. Jadi untuk yang A35 ni, dia katakan entry level untuk AMG punya world lah. Jadi enjin masih sama lagi, 2 liter, tetapi kali ini dia punya tuning berlainan, ianya menghasilkan 306 kuasa kuda dan 400 Newton torque. Jadi agak banyak juga, tapi berbezalah daripada yang model sebelum ni, kerana yang ni pun dia punya pecutannya ke 100 km 4.7 saat. Ini kiranya sebenarnya, kalau kita kira 20 tahun yang lalu, ini dah supercar territory, sub 5 seconds. Dan yang A45 tu sub 4 second tu dah kira macam almost hypercar punya territory. So ini memang satu kereta yang boleh digunakan hari-hari, yang mempunyai prestasi hampir supercar. Jadi kalau awak berminat, harga untuk A35 AMG ni, dia bermula dengan A35 AMG ni bermula pada harga $379,888. Jadi untuk AMG A45 Edition 1, ini Edition 1 yang 45 Edition 1 ni, semua ni Edition 1, harganya $459,888. Dan yang CLA itu $448,888. Jadi kalau berminat, dia ada offer financing lah melalui Mercedes-Benz. Jadi dia punya agility financing tu basically macam, saya rasa macam leasing lah untuk benda Mercedes-Benz ni. Jadi bermula pada harga RM4,485 sebulan untuk A35, untuk A45 5438 sebulan, dan untuk CLA 45 AMG $5,355. Tapi kalau tak nak pening kepala, awak ambil AMG Pro Financing. Yang Pro Financing ni dia include dengan insurance sekali, premium auto insurance sekali, dengan roadside assistance, unlimited mileage semua. Okey, berita seterusnya ialah mengenai satu perubahan yang berlaku di Proton, iaitu Encik Roslan Abdullah telah dilantik sebagai Naib Presiden Jualan dan Pemasaran untuk Proton Holding, dan juga dilantik sebagai Ketua Pegawai Eksekutif untuk Proton Edar Senayan Berhad. Encik Roslan Abdullah ni, kalau anda pemerhati industri otomotif, anda tahu bahawa dia mempunyai pengalaman yang luas dalam industri otomotif, dan sebelum ini beliau ialah Presiden untuk Honda Malaysia, dan mempunyai pengalaman yang luas di situ juga, dan berbagai-bagai aspek industri otomotif. Dan ini sudah tentu akan membantu Proton untuk mencapai mungkin prestasi jualan yang lebih baik, kerana beliau mempunyai pelbagai pengalaman di situ.
Seterusnya kita ke berita antarabangsa. Kita mula dengan satu berita pendek daripada Lexus. Lexus buat teaser pula, tunjuk Lexus IS terbaru, nampak lampu belakang saja in silhouette form, nampak dia punya light grafik sahaja, light bar grafik dia, dan katanya kereta ni akan kekal dengan format sekarang, iaitu front engine rear wheel drive. Kita tak sabar nak tengok pelancarannya minggu depan untuk pasaran Amerika Syarikat. Kemudian kita ikuti pula dengan cerita daripada Porsche. Porsche minggu ini melancarkan 911 Targa 4S Heritage Design Edition. Jadi Heritage Design Edition ni biasalah retro-retro sikit lah kan. Jadi Targa ni ialah sebuah kereta yang memang ikonik. Kalau dia tak buat retro edition pun, kita nampak ada Targa punya roofline tu, kita dah rasa oh ini memang a very iconic shape. Jadi Targa tu basically dia ada metal rollover hoop dengan dengan cermin melengkung kat belakang, one piece glass kat belakang, dan juga dia mempunyai Targa roof lah. Targa roof tu maksudnya yang tengah-tengah tu boleh buka. Jadi yang ini mempunyai automatic Targa roof yang disimpan di bawah cermin belakang ni. Jadi satu ciri yang menarik daripada Porsche, dan kita tengok reka bentuknya memang mempunyai elemen-elemen retro, terutama sekali dari segi badging. Kita tengok badging Targa ni berwarna emas, dan juga ada badging berwarna emas di bahagian depan, dan juga di bahagian rim, dan juga di dalam kereta, dan ada menggunakan corduroy, corduroy felt dalam dia punya kerusi itu untuk sebagai dia punya upholstery, dan juga striping yang nampak macam dia mengambil inspirasi daripada kereta-kereta competition, kereta lumba Porsche pada tahun 60-an dan 70-an. Dia juga mempunyai stiker besarlah dekat bahagian tepi yang bertulis Porsche, dan yang dalam gambar ni nombor 50. So ini semua limited edition punya cars. 4S edition, Heritage Edition ni memang basically menggunakan 4S, iaitu engine 3 liter flat 6 dengan 4 wheel drive transmission lah. Engine ni menjana 450 PS dan 530 Newton torque, dan ia juga disambungkan kepada kotak gear PDK ataupun dual clutch transmission 8 kelajuan. PDK ni Porsche Double Kopplung lah, Double Kopplung Porsche Doppelkupplung Double Clutch, Porsche Double Clutch, dan kelajuan ke 100 km sejam dicapai dalam masa 3.6 saat, dan kelajuan maksima 304 km sejam. Jadi harga untuk kereta ni yang di United States, di US, list price dia $180,000 US, kalau translate directly sekarang ni lebih kurang RM780,000 lah, tapi kita tak tahu dengan cukai apa semua berapa. Dan kalau awak nak, boleh order sekali dengan jam, limited run chronograph. Harga jam tu ialah $14,000 US ataupun lebih kurang RM60,000 lah. Okay, ni berita daripada Ford pula. Jadi Ford di Amerika Syarikat telah membangunkan satu teknologi bagaimana untuk membasmi kuman dan virus di dalam kereta mereka menggunakan hanya sistem kawalan iklim ataupun climate control ataupun aircon system, HVAC system, untuk meningkatkan suhu kabin ke 133 darjah Fahrenheit ataupun 56 darjah Celsius. Jadi suhu 56 darjah Celsius ini suhu yang dikatakan mampu membunuh 99% daripada virus coronavirus yang sedang mengesan, yang mendatangkan kesan kepada dunia. Jadi sistem ni mudah aja, kita tengok ni lakarannya. Lakaran ni agak macam mudah dia boleh tunjukkan bagaimana ianya berfungsi. Bila kita untuk aktivkan sistem ni, kita hidupkan enjin, dan enjin tu akan menghantar cecair panas tu ataupun enjin coolant yang dah panas ke HVAC system melalui sistem heater, pemanas kabin, dan ianya akan memanaskan kabin menggunakan sistem heater tu kepada 133 darjah Fahrenheit ataupun 56 darjah Celsius tadi. Dan apabila sistem tu mengesan sudah, ia sudah mencapai suhu tersebut, dia akan pertahankan suhu tersebut selama 15 minit. Itulah menurut kajian-kajian pakar perubatan, itu suhu yang perlu dan masa tempoh yang perlu untuk membunuh kuman dan juga virus. Bahaya juga kalau awak ada dalam kereta 15 minit pahat panas juga, cukup boleh pitam. Tapi benda tu dia mungkin adalah ciri-ciri keselamatan dia. Dan ini sebenarnya tidak dijual pada orang ramai, hanya untuk kenderaan polis sahaja. Jadi mungkin benda ni akan berlaku pada waktu malam masa dia buat maintenance, dia boleh run the system. Jadi untuk sistem ni, anda Ford menawarkan dua cara lah. Boleh menekan switch cruise control, ada sequence je, sini-sini 1-1-2-2-1-1, macam game kan, ada macam sequence cheat code dia tu, akan menghidupkan
sistem ni, ataupun anda boleh, mereka boleh membeli dongle yang dicocokkan kepada ECU kereta, dia punya onboard diagnostic punya port tu, dan di situ kita boleh dan menggunakan app pada telefon yang dia akan confirmkan nombor kereta, VIN number kereta, chassis number kereta, dan untuk activatekan sistem tu dia akan beritahulah suhu tu sekian berapa dan berapa lama dia boleh hold. Saya rasa ini satu ciri yang mungkin kalau mereka berjaya komersialiskan, ditawarkan untuk semua kereta-kereta mereka, dan juga mungkin kereta-kereta lain juga boleh tawarkan ciri ini. Kita nampak macam quite simple lah. So I think that's an interesting feature yang Ford telah bangunkan, dan kita boleh pujilah usaha mereka tersebut. Ya, kita teruskan lagi dengan berita antarabangsa. Ini masih lagi Ford lah, Ford dengan Volkswagen katanya telah menandatangani satu global alliance di mana mereka akan membangunkan beberapa perkara lah, dan tiga perkara utama yang disebutkan dalam global alliance ni. Yang pertama sekali untuk vehicle development, di mana nampaknya mereka akan cuba berkongsi kos pembangunan untuk pickup truck dan juga commercial vehicle ataupun van. Dalam hal pickup truck ni, Ford jelas mempunyai kelebihan. Jadi Ford akan membangunkan pickup truck mungkin saiz Eropah lah yang boleh digunakan bersama oleh Ford dan juga Volkswagen. Dan Ford dan Volkswagen mempunyai kepakaran tersendiri untuk commercial van. Ford ada transit dia, Volkswagen pun ada dia punya transporter. Jadi kita nampak mereka akan membangunkan dan berkongsilah platform tersebut. Yang keduanya ialah untuk membangunkan modular electric toolkit. Jadi basically an electric punya platform lah dia akan bangunkan, dan mungkin ada standardization across the two companies untuk memudahkan mereka membangunkan satu modular platform yang boleh dikongsikan. Jadi ini satu langkah yang penting juga kerana kos membangunkan kereta elektrik ni sangat besar, dan ianya memerlukan komitmen yang tinggi daripada syarikat, dan ini dapat membantu mereka mengurangkan risiko lah bila berkongsi kos dengan dua syarikat gergasi begini. Jadi kita harap itu akan mendatangkan hasil yang besar di dalam masa akan depan. Dan juga mereka bergabung untuk menghasilkan autonomous cars lah. Jadi Volkswagen dengan Ford memang dua-dua pun sedang mencuba menghasilkan kereta tanpa pemandu, dan ini dikelihatan akan diberkongsikan lah usahanya. Jadi pihak lembaga penyelia Volkswagen telah pun meluluskan rancangan ini, dan nampaknya mereka akan meneruskan, akan bermula dengan program ini serta-merta lah. Dan yang lagi satu, masih lagi dengan Ford ni. Ford ni hari ni ada banyak sikit cerita. Yang ini dengan BYD pula. Jadi BYD telah melaporkan kepada Kementerian Perdagangan dan Komunikasi China bahawa mereka akan membekalkan bateri teknologi ataupun bateri pack untuk Ford. Katanya yang ini adalah untuk kerjasama Ford dan juga Chang'an di China. Dan dijangka ini akan menjadi satu kontrak yang agak besar juga untuk BYD bersama Ford dan Chang'an ni, kerana Ford telah menjanjikan 30 model baru ataupun facelift dari kemas kini daripada hari ini sehingga ke akhir tahun 2021. Dan dikatakan antara model-model baru dan juga facelift ni tak kurang daripada 1/3, iaitu tak kurang daripada 10 akan ialah kereta elektrik, bateri elektrik sepenuhnya. Jadi ini cukup menarik sekali, satu lagi pengembangan yang menarik, dan ini menjadi bukti bahawa China merupakan pusat bagi pembangunan kereta elektrik. Suka tak suka, itulah realitinya, kerana pihak kerajaan China memang mempunyai satu polisi di mana mereka mengutamakan kenderaan elektrik untuk perjalanan dalam, masuk ke dalam bandar, bagi mengawal pencemaran dan juga kesesakan lalu lintas. Jadi di situ kita lihat bagaimana walaupun permintaan untuk kereta elektrik itu jadi berkurangan kerana dah kehilangan subsidi, tetapi realitinya mereka masih lagi mempunyai kekangan-kekangan lain lah yang diletakkan untuk menjadikan kereta elektrik lebih menarik. Kalau awak beli kereta ICE, internal combustion engine, mungkin kena beli 2 biji kereta pasal hari genap dengan hari ganjil dia akan ada pembahagian untuk number plate kan. So awak kena beli kereta satu ganjil, satu genap, dan boleh masuk setiap hari lah, kena selang-seli. Kalau beli kereta elektrik boleh masuk hari-hari dengan kereta yang sama. So di situ saja menunjukkan bahawa sebenarnya kalau beli kereta elektrik ni macam dapat 50% discount lah, pasal hanya perlu beli satu eh. Dan BYD ni sebenarnya bukan dengan Ford je, mereka juga telah menandatangani satu perjanjian dengan Toyota pada bulan 4 hari itu untuk membangunkan juga kereta bateri elektrik lah. Iaitu ini R&D punya program dengan Toyota. Dan menariknya, Toyota baru saja membuat pengumuman bahawa mereka akan menawarkan waranti 1 juta kilometer untuk
kereta, bateri mereka lah, bateri kereta elektrik mereka. Adakah ini satu chemistry bateri baru yang mereka telah bangunkan dengan BYD? Kita pun tak tahu. Pasal Tesla juga dia katakan akan memberikan waranti 1 juta kilometer untuk kereta elektrik. Ini pula berita daripada Hyundai. Hyundai pada bulan 4 hari itu telah melancarkan secara maya Elantra tahun 2021, punya model tahun 2021. Ini satu reka bentuk yang sangat-sangat agresif dan sangat berbeza daripada Hyundai-Hyundai sebelum ini. Walaupun kita sudah mula nampak trend ke arah reka bentuk agresif, tetapi ini agak mengejutkan jugalah berapa agresifnya. Memang kita tengok Sonata sangat agresif, tapi kita tak sangka yang yang Elantra juga akan begitu agresif. Dan ianya satu model yang sangat penting untuk Hyundai, kerana segmen C ini masih lagi dikira sebagai segmen yang penting. And anyway, the Koreans and the Japanese yang memang masih lagi serius dengan sedan segmen C ini, orang lain dah tak berminat nak menghasilkannya, tapi the Japanese and the Korean masih lagi fokus ke sini. Jadi kalau dah tak ada orang lain, mungkin mereka boleh terus mendapat kelebihan di situlah, sebab tak ada orang lain yang menawarkannya. Dan kita tengok reka bentuk ni memang sangat agresif dengan grill depan yang begitu besar sekali, dan grill itu telah digabungkan pula dengan lampu, jadi just one coherent design, one coherent item. Dan selain daripada itu, tak ada lagi dah benda-benda lain kat depan, macam fog lamp semua dah tak ada, very clean. Otherwise it's very clean. Dia ada macam daytime running light mungkin dekat bahagian tepi itu, ada macam air scoop, but that's about it. Itu saja yang ada depan kereta. It's a very nice clean surface. Dan kita tengok bonnetnya is very sculpted dengan banyak lines lah, lines daripada tepi, lines kat tengah. Ini memang menjadikan dia punya kereta ni sangat lain daripada yang lain lah. Dan kita tengok bahagian belakang belakang ni cukup agresif. Saya tengok pun saya tak tahu nak fikir apa. Nampak macam macam robot tengah marah kat belakang. Saya tengok it's a very aggressive looking rear end. Dia macam ada Thor's hammer daripada hujung ke hujung, sambung kat tengah-tengah. Dalam kalau waktu malam sangat distinctive dia punya, sangat nampak jelas dia punya reka bentuk, dan mudah dicam. Daripada siang hari pun memang nampak sangat-sangat unik, lain daripada yang lain. Sudah tentu ini akan menjadikan kereta ini salah satu kereta yang menarik lah di pasaran. Dan sebenarnya kalau kita tengok dia punya daripada segi profil lah, ada sikit-sikit iras macam Honda Civic kan, dengan dia punya fastback punya look tu. Saya rasa taklah secara tak sengaja sangat, memang that is a very aggressive and very youthful shape lah yang Honda telah berjaya capai untuk Civic tu. Tak ada kereta lain dalam segmen C yang kelihatan begitu unik, begitu muda, begitu ranggi. Jadi bila kita tengok dia punya interior kereta ni pula, cabin dia, the design is lain pula, tak sebegitu agresif daripada yang bahagian luar. Lebih tenang, lebih more calm, dengan a single sweeping line kat center pembahagi dashboard tu, digunakan sebagai design element untuk incorporate the aircon vents. Quite a calm design lah. Kita tengok sebelah penumpang tu tak ada, quite conventional except for the 3 bar chrome untuk center, the separator top and bottom tu. Dan di bahagian tengah juga kita lihat dia punya screen tersentuh tu agak besar juga, berada di atas. Dan kawalan-kawalan untuk HVAC conventional juga, menggunakan butang dan juga tombol lah. Dan di bawah daripada skrin ni, saya rasa, saya kira ini ialah untuk kawalan entertainment system, dan di situ ada stop start button lah. So the center console tu agak simple and neat and interesting. Dia conventional in some way, tapi ada sikit unik tentang dia bagi macam grab handle untuk passenger. So ada macam separation lah sebelah ni, memang clearly the driver punya area, and the passenger tu get secondary space, sebab dia punya space nampak lebih kecil sikit lah. Dan dia juga datang dengan digital screen untuk paparan pemuka utama dia, main instrument cluster. Dan steering ni is quite a unique design as well. Dia four spoke. The interior to me is not as outlandish or as outstanding as the exterior lah. Dalam ni lebih conventional, kecuali steering ni. Steering ni ada sikit kelainan di situ. Dan kita kembali sedikit ke berita tempatan ini sebagai macam contoh panduan pengguna lah.
dalam keadaan COVID-19 sekarang masih lagi mendatangkan kesan kepada ekonomi kita, di mana kawalan pergerakan masih lagi beroperasi dan kita tidak dapat bergerak sebebas-bebasnya, ia mendatangkan kesan kepada pelbagai sektor ekonomi lah. Macam kita tengok video sebelum ini pun, saya tunjuk bahawa penjuk jualan kereta pada bulan April hampir kosong lah, basically kosong lah, pasal memang total shutdown dari segi pejabat kerajaan semua. Jadi kereta tak boleh didaftarkan, nak jual pun tak guna pasal tak boleh didaftarkan. Jadi kita pergi ke showroom sekarang pun kita tengok tahap trafik berkurangan banyak lah. Jadi ini menandakan sekarang ialah masa yang terbaik, it's a buyer's market sekarang, masa untuk pembeli mengambil kesempatan inilah untuk pergi mencari tawaran-tawaran yang hebat. Saya rasa ada tawaran-tawaran yang hebat di pusat-pusat jualan. Kita tengok sekarang yang memang secara rasminya ditawarkan, kita tengok Toyota menawarkan pelbagai-bagai installment gendah, dia bagi promo in terms of accessory dan juga rebate. Honda bagi rebate dan bonus sampai RM10,000 untuk setengah-setengah model ni HR-V tahun 2019 ni, sampai RM10,000 dia bagi. Jadi selain daripada yang rasmi ni, kalau awak pergi ke showroom, awak akan dapati ke showroom sekarang kebanyakannya kosong, walaupun di hari hujung minggu kerana tak ramai orang akan keluar untuk pergi membeli kereta. Satu, PKP, dua, orang dah tak kerja 2 bulan, jadi siapa yang nak sonok-sonok pergi beli kereta kecuali mereka yang memang ada duit. So kalau awak beruntung memang gaji jalan, awak kerja masa ni mungkin awak frontliners ke, gaji macam biasa, and dia memang bercadang nak beli kereta dan tak dapat beli masa bulan 3 dan bulan 4 hari tu, sekarang ni masa terbaik lah. Jadi kalau awak belum beli lagi, pergi ke pejabat pusat jualan sekarang. Nasihat saya lah, pergi, jangan terburu-buru nak beli. Memang ada offer yang bagus, pergi haggle, minta tawar yang harga-harga best punya kan. Tak apa, salesman tu memang akan torture lah, you torture lah dia sikit kan, bila lagi ni peluang kita torture dia sikit sampai dapat harga yang best. Lepas tu pergi pula showroom lain, tak payah beli dulu, tunggu datang balik seminggu lagi, torture lagi sikit, tengok apa lagi boleh dapat, sampailah awak dapat tawaran yang terbaik. Sekarang ni masa yang terbaik untuk pergi ke pusat-pusat jualan ni dan nak dapatkan nilai yang terbaik untuk wang anda, kerana mereka pun dalam keadaan mahu menggerakkan kereta kerana lama dah tak jual. Dan sekarang peluang kita lah untuk mendapatkan package-package yang bagus lah, dan pihak bank juga sudah tentu mahukan package-package yang bagus, dan awak boleh carilah package-package kewangan yang juga menarik yang dapat membantu anda. Pasal ada kereta yang memang bagi low interest rate, macam Toyota tadi saya cakap bagi low interest rate, ada yang boleh pilih nak low interest rate ke, nak discount ke. Jadi tengok mana yang lebih sesuai dengan anda, pergi usahakan sesuatu sekarang, masanya untuk anda membeli kereta, because this is the best time. Ok, berita terakhir ni, berita sedih sikit lah. CEO UMW Holdings meninggal dunia lah akibat serangan jantung. Encik Badrul Faisal Abdul Rahim ialah CEO UMW Holdings, dan dia sudah dilantik sebagai presiden dan CEO pada Oktober 2015, sudah 5 tahun beliau berada di position tersebut. Dan antara achievement dia lah yang beliau berjaya lakukan untuk UMW ialah menjadikan UMW Aerospace satu syarikat baru yang dibina oleh UMW sebagai tier 1 supplier untuk the aerospace industry. So dia membekalkan fan cowling, bukan fan cowling, fan casing untuk Rolls-Royce punya aero engine. Fan cowling tu yang kat luar yang kita nampak yang bercak tu, fan casing tu yang metal kat dalam yang di sekeliling the turbo fan yang besar kat luar tu, the fan blades tu. Dan ini satu peralatan yang very high precision equipment dan ianya dihasilkan di kilang baru mereka di Serendah. Ok, itu saja berita kita hari ini. Kalau awak dah tengok sampai habis, saya ucapkan terima kasih. Kalau ada apa-apa berita yang awak nak saya highlightkan, tolong beritahu. Macam saya ada tengok, ada beberapa orang tak kawan tanya tentang pasaran kereta terpakai. Kita tengah buat kajian sikit tentang pasaran kereta terpakai. Kita akan hasilkan satu video pendek lah dalam satu-satu video berita yang akan datang ini. Dan kalau awak suka video ini, tolong tekan butang like dan juga kongsi dengan kawan-kawan. Dan kalau kali pertama datang sini belum subscribe, tolong subscribe, bantu kita untuk menghasilkan lebih banyak video begini. Dan juga tekan butang loceng lah supaya dapat maklumat segera apabila kita muat naik video terbaru. Pemandu Malaysia, pemandu yang berhemah. Kita jumpa lagi insya-Allah.